Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya. Alhamdulillah, hari ini ada lagi seorang anak jati diri manis yang telah menamatkan tahap dansa. Nur Alisha Farhana. Ya. Alisha Farhana, cuba awak ceritakan tentang komponen-komponen yang awak lakukan. Saya telah melakukan 4 komponen, iaitu khidmat masyarakat, kemahiran, refleksi fizikal, penjelajahan rasak. Okay. Dalam khidmat masyarakat, saya telah banyak membantu orang daripada jiran, rakan dan juga guru. Kemahiran pula, saya pilih kemahiran memasak sebab saya lebih cenderung ke arah itu. Rekreasi fizikal, saya ambil badminton kerana sukan ni sukan yang mudah untuk dilakukan. Penjelajahan rasak pula, kita orang ada buat camp dekat eko dekat kampung Sikijang. Okey, Alisha. Di antara empat-empat komponen tu, komponen apa yang awak paling suka? Saya lebih suka khidmat masyarakat sebab komponen khidmat masyarakat ni dapat menjadikan saya terdedah dengan masyarakat lain untuk bergaul dengan mereka. Okey, Alisha. Lagi satu soalan saya nak tanya. Apa matlamat awak, target awak ataupun harapan awak untuk mencapai tahap Perak nanti? Untuk mencapai tahap Perak, saya rasa saya punya harap, saya harap saya dapat memperbaiki lagi lah khidmat masyarakat ni. Contoh, saya akan membantu orang dengan lebih banyak. Lepas tu, kalau rekreasi fizikal ni, saya dapat bermain badminton dengan lebih baik. Okey, tahniah. Okey, itu saja daripada kami berdua. Sekian, terima kasih.